Teh size lahan? I'm a size 8. Teh size lahan? Saya tak tahu. I don't know. Saya tak tahu. Saya mempunyai wang. I have money. Saya mempunyai wang. Betul tu. That's right. Betul tu. Dia cantik. She's pretty. Dia cantik. Saya tidak pasti. I'm not sure. Saya tidak pasti. Tiada lagi. Nothing else. Tiada lagi. Bukan baru-baru ini. Not recently. Bukan baru-baru ini. Biarlah saya semak. Let me check. Biarlah saya semak. Anda gariyar way sibor. Are you busy? Anda gariyar way sibor. Saya tidak sibuk. I'm not busy. Saya tidak sibuk. Saya akan mengambilnya. I'll take it. Saya akan mengambilnya. Itu salah. That's wrong. Itu salah. Saya tak kisah. I don't mind. Saya tak kisah. Adwi Anda merokok? Do you smoke? Adwi Anda merokok? Saya tak kisah. I don't care. Saya tak kisah. Saya sepaham. I understand. Saya sepaham. Saya seorang guru. I'm a teacher. Saya seorang guru. Saya selsema. I have a cold. Saya selsema. Adakah Anda bersedia? Are you ready? Adakah Anda bersedia?